Pesuruhjaya PAS Perlis Muhammad Syukri Ramli menyangkal dawaan pengerusi bersatu negeri Abu Bakar Hamzah bahawa wujud pergolakan dalam PAS di negeri itu. Muhammad Syukri yang juga Menteri Besar sebaliknya berkata ada adun PN yang tidak henti menghentak kerajaan negeri untuk menjatuhkannya. Namun memetik harian Metro, dia berkata tiada usaha di kalangan adun PN untuk keluar dari gabungan itu ini memandangkan pindaan rang undang-undang tubuh kerajaan negeri Perlis sudah diluluskan bagi membolehkan enakmen anti lompat parti dilaksanakan. Muhammad Shukri adalah pengerusi PN Perlis manakala Abu Bakar timbalannya. Baik. Now, kalau kita baca kat sini, PAS jangan sembunyikan masalah, bimbang makin parah. Okey, kita baca kenyataan timbalan uh, pengurusi PN di negeri di Perlis eh. Pengurusi Parti Bersatu Negeri Abu Bakar Hamzah menegaskan PAS Negeri tidak seharusnya menyembunyikan permasalahan dan perpecahan dalaman parti itu ketika ini. Bercakap kepada Utusan Malaysia, Abu Bakar yang juga timbalan pengurusi PN berkata, pimpinan PAS perlu memperjelaskan situasi semasa yang berlaku bagi sama-sama membina kekuatan dalam gabungan perkataan Dia berkenaan. Kemudian beliau juga menyatakan, pengurusi itu berkata, Abdul Hamzah menegaskan PAS Negeri tidak sepatutnya menyembunyikan permasalahan dan perpecahan dalam parti itu. Uh, bila dia kata tak ada masalah dan sebagainya, dia kata tak ada masalah. Dr. M kata itu merupakan naik turun yang biasa dalam politik. Baik. Kita nak cerita ha? Saya, saya rumuskan sebegini. Ke, kenyataan yang dikeluarkan oleh PAS, oleh Bersatu itu menyatakan bahawa pergolakan itu bukan di kalangan. Kalau tuan-tuan baca uh, cerita tadi itu, seolah-olah pergolakan itu berlaku di kalangan ahli PAS lawan dengan Bersatu. Dia bukan kenyataan timbalan uh, pengurusi Perikatan Nasional mengatakan sebenarnya masalah yang berlaku adalah masalah di dalam PAS Perlis itu sendiri dan dia menyuarakan pandangan supaya PAS kena settlekan masalah dalaman tetapi kenyataan daripada pengurusi seolah-olah menyatakan bahawa yang bermasalah adalah Bersatu dia tak sebut Bersatu dia sebut Perikatan Nasional tapi seolah-olah sedemikian dan disebut ada beberapa orang yang hentak-hentak kerajaan negeri dia kata dia hentak-hentak negeri negeri dia nak put everything under sweep it under the carpet dia nak menyembunyikan senar uh, situasi sebenar yang berlaku hakikatnya di Melaka di Perlis pergolakan yang berlaku ini uh, adalah satu pergolakan yang genuine, yang memang benar berlaku kerana apa yang pertama pas nampak bahawa bersatu sudah tidak ada kekuatan di negeri-negeri tersebut melainkan negeri seperti Selangor mungkin bersatu ada sedikit Johor pun ada sedikit Disebabkan oleh ada perak ada sedikit, tetapi di negeri seperti Perlis, di negeri seperti Melaka, di negeri seperti negeri sembilan, di negeri seperti Kedah, Kelantan, Terengganu bersatu tidak ada kekuatan. Dan mereka bercakap dan berpolitik sekarang ini menumpang kekuatan PAS yang mereka ada hanyalah dana yang sekarang ini semakin mengecil dan semakin kering kontang. Disekat kesana kemari tuan-tuan Tuan Wan Saiful Tuan Jan kena 18 uh, Apa orang kata, pertuduhan pengubahan wang haram Mungkin aset kena freeze uh, Apa orang kata, Muhyiddin Yassin kena Menantu dia lari Hamzah Zainuddin mungkin tak kena sekarang ini Tetapi anak dia kena Disekat sekarang ini, kiri, kanan, depan, belakang Semua sekarang ini dan mereka kena berhati-hati Bermain dengan isu-isu politik uh, wang ini jadi PAS merasa bahang. Kalau kamu tak boleh bagi kekuatan duit dan kamu tak ada kekuatan jentera, kamu ada apa? Kamu tak ada kekuatan duit, kamu tak ada kekuatan jentera, kamu ada apa? Jadi PAS dah melihat bahawa mereka lebih besar daripada persatu. Dan dengan menang tiga, empat negeri tersebut, dia rasa kepala dia dah besar lah. Dia rasa bahawa sekarang ini kami yang boleh berkuasa menguasai negeri-negeri even dekat selatan. Nah, saya nak bagi tahu satu benda je. Kalau aset 3 juta, duit 3 juta dia tak mampu bayar pencetak, tuan-tuan. Tuan-tuan agak pas ada duit ke tidak? Pas ada duit ke tidak? Pergolakan ini sekarang ini prevalent eh? dia makin kencang, makin kuat. Macam kalau kita tengok dekat Perak ada Hamzah Zanuddin. Dekat Johor dia ada Muhyiddin Yassin. Uh, dekat Selangor dia ada Azmin Ali. Kan? Tiga negeri ni ada orang yang mempunyai dana kita kata. Ada dana. Tak banyak sikit ada dana. Tapi negeri tiga ni bolehlah dia nak masih lagi kekal. Pas masih boleh tak boleh naik naik tocang ni kata. Tetapi sekarang ini luar daripada itu pas negeri mula rasakan bahawa sekarang ini mereka tengah memikul biawak hidup. Bersatu ini adalah biawak hidup yang orang ini diorang sekarang ini sedang pikul. Jadi itulah pergolakan politik yang ada di dalam Perikatan Nasional itu sendiri. Saya rasa itu kan apa nama? Dan Ku Intan uh, dia buat kutipan derma untuk nak pergi menentang Perdana Menteri kan. Saya rasa apa kata? Kutipan derma tu gunakanlah untuk pergi bayar hutang <laughs> harakah. Sebut pasal derma ni tuan-tuan. Ah -tuan. ha, yang ni genuine derma. Okey, seperti mana saya kata, uh, kita akan buat kutipan kepada Ustaz Wanji boleh pergi ke Pertubuhan Pemerkasaan Wanita dan Keluarga Petraja. Derma di dalam akaun berikut. Ataupun. Dan resit nanti hantar kepada Ana admin. Dan insyaAllah. Untuk bulan yang seterusnya ini. Kita akan hantar bantuan. Dan juga kita akan hantar kepada isteri dan keluarga. Ustaz Wanji insyaAllah. Setiap bulan kita akan hantar. Dan bulan lepas kita dah hantar. Bulan ini kita hantar kepada Ustaz Wanji. Dan juga kepada peguam beliau. Terima kasih yang telah menderma. Terima kasih yang telah menyumbang. Dan sumbangan anda itu insyaAllah. Bila Wanji, Ustaz Wanji keluar nanti. Saya akan nyatakan kepada mereka. Sokongan. Uh, apa orang kata. Uh, dokongan tuan-tuan dan perempuan. Yang tuan-tuan dan perempuan telah berikan. Terima kasih kepada semua. 9,000. 10,000 yang menonton kita pada malam ini. Alhamdulillah. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya. Selama satu jam. Kita jumpa lagi. Selamat malam. Selamat istirahat. Tuan-tuan. Ingat. Dalam hidup kita ni. Yang penting jangan pernah kita berputus asa. Of course tak ada, akan ada orang yang tak puas hati dengan kita. Ingatlah satu benda. Kita tak akan boleh puaskan hati semua orang. Okey. Mas Arianti kekal menang di kekal kemenangan di Masjid Tanah. Mahkamah pilihan raya hari ini mengekalkan kemenangan Datuk Mas Arianti Samsudin sebagai ahli parlimen Masjid Tanah. Uh, pada PRU ke-15. Keputusan dibuat oleh Hakim setelah mendapati pembetisian yang juga bekas calon barisan nasional, Abdul Halim Abdul Rahid gagal membuktikan melampaui keraguan munasabah, responden iaitu ejen atau ejen yang melakukan sukukan ketiga PRU 15 bagi mempengaruhi pengundi. Katanya dibuat uh, keputusan dibuat setelah meneliti dan menghalusi nota keterangan membabitkan 28 saksi iaitu 25 daripada pempetition dan 3 daripada responden termasuk Mas Armianti sepanjang perbicaraan sepanjang, sepanjang 13 hari. Katanya competition bergantung kepada dua alasan utama bagi membatalkan kemenangan responden iaitu berlaku penyogokan, penyogokan wang oleh ejen responden semasa hari pengundian berlangsung dan penjamuan yang diadakan pada 3 Disember di markas PAS-PAS Pasir Gembur. Beliau berkata competition bergantung kepada sogokan wang terhadap tiga individu, saksi pendakwaan oleh pengurusi tetap pemuda bersatu Akmal Zahin Zainal Tahir yang diberikan di luar sebuah rumah di Jalan Majid Tanah oleh bekas tetap usaha Emas Merianti Norashimah Nordin Di dalam premis Mahkamah pendapatan uh, SP tidak mengenali Siapa individu Memberi wang Pada hari pengundian Selain kegagalan Permutasi Memanggil Akmal Zahin Dan Norashimah hadir Memberi keterangan Baik Saya dah kata Kes ni akan Menang pada Emas Merianti lah Dia ada satu Petition yang dibawa Oleh Barisan Nasional Tentang pesokokan Isu yang dimangkitkan Dalam uh, Perkara tersebut Ialah saksi utama Iaitu dua tadi tu Yang saya sebut tadi tu Tidak hadir tidak hadir dalam uh, dalam keterangan ini menyebabkan kes itu kalah Saya dah kata dah uh, masjid tanah akan kalah, kalah. Now, maksudnya uh, kes itu akan kalah Maksudnya dia akan menang lah uh, Kes tersebut akan dianggap sebagai kalah Bukan maksudnya tidak berlaku sorokan Tapi sebab saksi utama tak boleh nak ada Tetapi dalam masa yang sama Kita pelik juga kan uh, Di Melaka itu sendiri eh yang tadi kita cerita pasal Mas Rianti ya, bersatu kan kemudian sekejap kita cerita sebagai bersatu tu kan tetapi di Melaka ada ura-ura mengatakan bahawa PAS nak ambil alih sekarang ini uh, berkenaan dengan Melaka politik Melaka sekejap ni Saya baca. PAS perlu teraju EPN Melaka jika ingin menang PRN. PAS perlu peneraju PN, uh, Perikatan Nasional Melaka jika gabungan itu ingin menangi PRN yang akan datang. Seperti mana yang berlaku di beberapa buah negeri yang dikuasai parti itu. Bercakap kepada Tuan Malaysia, Ketua Pemuda PAS Kawasan Tangga Batu Mohd Raja Abdul Halim berkata, perkara itu wajar memandangkan gelombang rakyat kini lebih menerima PAS dan dibuktikan melalui kemenangan di beberapa negeri tersebut. Now, di Melaka, di Johor, di Melaka, di Johor, sudah ada ura-ura bahawa PAS ingin mengambil alih. Tetapi di Melaka paling obvious lah kenyataan sebegini. Dalam masa yang sama berlaku di mana tuan-tuan? Di Perlis. Okay, di Perlis. Kenyataan daripada Syahidan Qasim mengatakan bahawa tidak ada pergolakan. Ha? Tidak ada pergolakan di uh, di Perlis.